tengok orang beli dekat Medical Himbar, dia macam cantik kan. So cikgu nak try pergi sendiri, nak tengok barang apa. So cikgu akan buat vlog juga kat korang. Okay, ni macam sesuai lah sebab nanti kan nak raya. Kalau korang minat barang-barang rumah, bolehlah try pergi. Okay, jom kita pergi dulu. Okay, abaikan je lah yang tuala dekat belakang. Hai dulu, Sofia. Hai dulu. Hai. Tengok rambut ya, omoy. Pergi kat dia. Tu atas tu santai, saya kena dekat Shopee. Ah ni, yang ibu nak. Dah keluar dah daripada Madam King tadi. So kita orang nak gerak balik lah dari Johor kan. Lepas tu Cik Tia ada beli barang-barang. So nanti Cik Tia dah balik, Cik Tia akan tunjuk lah barang yang Cik Tia beli. And kita akan try compare dekat Shopee mana lagi murah kan. So, okay korang, Cik Tia excited ni. Kita beli dalam berapa pieces lah kat sini? Dalam 5 item. Cik Tia macam cari warna pink banyak. Yang Cik Tia beli ni memang semua warna pink. Tapi ada pink yang tak sama colour. So Cik Tia macam cari yang sama lah sebenarnya. Okay, so item first yang Cik Tia beli ialah mangkuk pinggan ni. Pinggan je macam ni, nampak tak? Ini sepanjang macam ni. Boleh letak macam-macam lah lauk apa kan. Korang nak ingat nak cari warna pink yang macam terang sikit. Ni kan macam pink puda kan, light pink macam tu. Tapi tak ada. Harga yang ni RM17, nampak tak? Okay, ada banyak gila lah colour korang boleh pilih. Hijau, hitam, biru, kuning, putih pun ada. So ni yang first. Second cik tu beli yang jenis macam ni. Wah, cantik! Nampak tak? Yang ni RM10 je. Nampak tak? Dia macam ada bunga kat sini. Bunga-bunga macam scallop kat sini. Lepas tu dia boleh sangkut. Dia ada ni penyangkut kat sini. Boleh sangkut lah kalau korang nak sangkut kan. Tapi Cik T tak sangkut kot. Warna pink macam ni lah yang sebenarnya Cik T cari. Tapi tak ada. Korang nampak tak? Beza je. Lain lah. Tapi sebabkan Cik T nak juga yang panjang macam ni, Cik T beli je. So next item yang Cik T beli ialah yang sama macam ni. Tapi lain tau. Yang ni dia macam besar sikit. Lepas tu dia
tak ada scallop. Jadi macam je bahagian tepi-tepi dia ni. Warna dia pun sama. Harga yang ni RM15. Yang ni RM10. Nampak tak beza dia? Saiz dia ni kecil sikit, ni besar sikit. Material dia sama. Dia macam matte macam tu. Tak adalah glossy sangat kan. Ni dia pinggan. Wah, cantik gila. Cantik macam memang dah tunggu lama kau nak pergi ni sebab nak beli pinggan mangkuk. Next, iaitu last untuk yang ni lah. Yang satu-satu ni cikgu beli yang sini. Gah, ni mangkuk besar gila. Yang ni cikgu rasa yang paling besar kot. Ada lagi yang kecil yang tangkai naik atas macam macam tu pun ada. Lepas tu cikgu beli yang macam ni je. Lepas tu dekat bagian bawah ni macam ni. Okay, semua yang cikgu beli ni dia tak boleh bakar tau. Dia tak boleh letak atas api nanti dia pecah. Ni harga dia RM21. So untuk hidang lauk yang berkuah, sok-sok ke, boleh lah. Kalau dah raya kan, letak rendang ke, boleh lah. Okay, cikgu beli lah kat sini. Ni dia. Lepas tu last item ni macam eksklusif sebab dia tak dalam bongkar. Tapi sesuai sangat kalau korang nak buat sebagai hadiah kahwin. Jajang! Ni dia. Okay, dia ada 3 colour tadi cikgu tengok. Warna pink, warna hijau kot. Lepas tu dengan warna kuning. Ni. Buka dulu. Dalam ni ada 3 pieces. Ada satu kotak ni ada 3 lah. 3-in-1 ni. Harga dia dalam RM38. Warna dia macam ni. Apa tak? Pink pucat lah. Sama macam kita punya ni. Lepas tu dia siap penutup. Penutup dia ni macam plastik. Yang ni kaca. Kalau korang tak nak pakai dia punya penutup pun boleh juga. Hidang macam ni je kan. Ni satu yang paling kecil. Lepas tu tutup dia macam ni. Boleh ni. Ni kan boleh keluarkan dia punya wap ke apa kan. Tapi yang ni memang plastik lah. So dekat sini dia tulis. Boleh guna juga untuk beku. Boleh guna untuk apa ni, oven kot 100°C. Macam tu lah. Tapi kalau korang nak pakai microwave kan, guna macam ni je. Ni nampak tak? Yang lain ni tak boleh guna atas api. Tapi boleh gunalah dalam microwave tu. Kita dah pernah try guna. Okay je. Okay, ni untuk super size. Size yang kedua sederhana macam ni. Nampak tak beza dia? Boleh letak lauk. Lepas tu nak packing, nak pergi piknik pun boleh juga. Yang ni sebab hari tu cikgu ada pergi piknik. Lepas tu macam kalau bawa mangkuk-mangkuk macam ni cantik kan. Ni dia. Kedua. Lepas tu yang ketiga cikgu beli. Yang ketiga. Yang paling besar sekali yang macam ni. Nampak tak saiz dia? Besar jugalah. Cantik kalau dia pink. Boleh simpan balik dalam kotak kan. Mungkin sekat tak nak guna. Tapi cikgu nak letak dalam drawer je. Tak beza dia ni. So nanti kalau nak simpan senang, letak je sekali macam ni. So jimat space. Tak macam ni. Apa tak? Jimat space sikit. So korang, itu saja Cik Ti punya haul daripada Madam King. Cik Ti tak beli banyak pun. And Cik Ti tak pergi pun dekat area macam dia ada banyak juga section lain. Jadi Cik Ti pergi bahagian ni je sebab memang aim nak beli ni. Lepas tu aim pun daripada Melaka, daripada rumah mak betul nak cepat semua, jadi tak sempat nak tour satu kedai lah. Okay korang, itu saja. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. See you guys next time. My next video. Bye. Assalamualaikum.